Bang, bagi 8 ringgit. 8. 8. Iya, 8 ringgit. Kilo 9. Thank you.
Paringgit bulat bulat. Berapa lah nih, Miss? 20. Oh, 20. 30. Oh. Kalau kami 3, 30. Baru itu kah? Iya. Oh. Oh, bagi satu ah. Kita yang pedih.
Hello guys, sekarang ini kita berada di pasar ikan sebelah petang di Kota Kinabalu guys. Jom kita tengok-tengok harganya. Rp6 yang baru. Keras lagi, lawan, cantik lagi. Bagi setengah kilo deh. Yang tikring kah yang lim itu? Ini lah. Ini kecil. Dan berapa? Ini berapa? Bang bagi 8 ringgit. 8. 8. Iya, 8 ringgit. Kilo 9. Kapal sendiri punya. Banyak kerupuk-kerupuk di sini guys.